Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih atas peluang yang diberikan kepada kumpulan kami untuk membentangkan tugasan bertajuk Peranan dan Pemikiran Tokoh Bahasa Melayu Pra Merdeka dan Pasca Merdeka. Bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi tetapi juga cerminan ketamadunan bangsa dan lampang perpaduan masyarakat Malaysia Bahasa ini telah menjadi penyikat antara pelbagai kaum sejak berabad lamanya dan kedudukannya terus kukuh hasil perjuangan para tokoh bahasa terdahulu. Bahasa Melayu dianggap sebagai bahasa tertua di rantau ini. Perkara ini terbukti melalui catatan sejarah kerajaan Melayu awal seperti Seri Wijaya, Manjapahit dan Kesultanan Melayu Melaka di mana bahasa Melayu digunakan sebagai bahasa pentadbiran, ilmu dan perdagangan. Kehebatan dan keluasan bahasa ini menjadikan ramai sarjana baik dari baik dari dalam maupun luar negara tertarik untuk mengkaji dia dengan lebih lanjut. Dalam pembentangan ini, kami akan menguraikan dua peringkat penting perjuangan tokoh bahasa. Yang pertama, tokoh bahasa Pramerdeka, pejuang sebelum tahun 1957. Yang kedua, tokoh bahasa Pasca Merdeka, Tokoh yang memperkukuhkan kedudukan bahasa selepas kemerdekaan Saya akan memulakan perbentangan dengan tokoh-tokoh pramerdeka iaitu mereka yang telah membuka jalan dan membina asas kepada keutuhan bahasa Melayu pada hari ini Tokoh pertama ialah pendeta Zakbah atau nama sebenarnya Zainal Abidin bin Ahmad Beliau dilahirkan pada 16 September 1895 di Batu Kikir, Negeri Sembilan Zabar ialah tokoh paling besar jasanya dalam sejarah perkembangan bahasa Melayu moden. Beliau bukan sekadar ahli bahasa, malah seorang pendidik, penulis, ahli falsafah dan pejuang bangsa. Antara karya agung beliau ialah yang pertama, Pelita Bahasa Melayu, yang kedua, Ilmu Mengarah Melayu, yang ketiga, Daftar ejawat, Daftar Ejaan Melayu Jawi Rumi. Dalam Pelita Bahasa Melayu, beliau menyusun sistem tata bahasa Melayu secara ilmiah dan tersusun. Berasaskan logik dan kefahaman moden. Sebelum usaha beliau, bahasa Melayu tidak mempunyai sistem tata bahasa yang seragam. Pemikiran Zakwa menekankan bahawa bahasa Melayu mesti diperkasa sebagai bahasa ilmu dan kemajuan bangsa. Beliau percaya bahawa kekuatan sebuah bangsa terletak pada kekuatan bahasanya. Zakwa juga memperjuangkan pembaikan ejaan dan gaya penulisan agar bahasa Melayu mudah dipelajari serta digunakan secara rasmi dalam urusan kerajaan. Ungkapan beliau yang terkenal ialah bahasa ialah jiwa bangsa. Jika bahasa rosak, maka rosaklah bangsa itu. Pemikiran ini masih relevan hingga kini. Tak kala masyarakat moden berdepan sejabaran seperti bahasa rojak, sikantan media sosial dan pengaruh bahasa asil. Sumbangan Zabah menjadikan bahasa Melayu mampu berdiri sebagai bahasa rasmi dan bahasa ilmu di universiti selepas merdeka Tokoh kedua ialah Profesor Emeritus Dr. Abdullah Hassan, seorang sejarah bahasa dan ahli linguistik Melayu yang banyak menyumbang kepada perkembangan bahasa Melayu moden, terutama dari segi pendidikan bahasa, perancangan bahasa dan juga tata bahasa. Beliau dilahirkan pada 20 April 1942 di Teluk Intan, Perak dan pernah berkhidmat di pelbagai institusi termasuk Dewan Bahasa dan Pustaka, DVP serta Universiti Tempatan dan Antarabangsa. Antara sumbangan besar beri, antara sumbangan besar beliau ialah dalam pembinaan istilah bahasa Melayu, pengajaran linguistik moden dan penulisan buku-buku akademik seperti linguistik umum, teori dan tata bahasa teori dan tatabahasa bahasa Melayu, psikologi linguistik untuk guru bahasa. Abdullah Hassan berpendapat bahawa bahasa Melayu mesti diperkaya melalui ilmu linguistik agar terus relevan dalam bidang sains Teknologi dan pendidikan tinggi. Beliau juga menekaskan pentingnya penggunaan bahasa yang betul dalam komunikasi rasmi dan pendidikan sebagai lambang kecerdikan bangsa. Selain itu, beliau turut terlibat dalam usaha pemungkukan jati diri dan pemikiran bahasa kebangsaan agar generasi muda tidak mengabaikan nilai-nilai Melayu dalam penggunaan bahasa seharian mereka. Pemikiran beliau menekankan bahawa bahasa yang maju ialah bahasa yang berfungsi dalam semua bidang kehidupan bukan hanya dalam sastra, tetapi juga dalam ilmu dan pentadbiran. Hasil perjuangan ilmiah hasil perjuangan ilmiah beliau banyak membantu memperkukuhkan kedudukan bahasa Melayu selepas kemerdekaan khususnya dalam bidang akademik dan penyelidikan. Sekian bahagian pertama daripada saya iaitu tokoh-tokoh pra-merdeka dan awal pasca-merdeka. Kedua-dua tokoh ini Penita Zakmar dan Profesor Emeritus Datuk Dr. Abdullah Hassan telah menjadi tiang asas perjuangan bahasa Melayu, memina landasan kukuh untuk untuk generasi selepas merdeka. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan seperjuangan saya untuk meneruskan pembentangan tentang tokoh-tokoh pasca mereka yang telah meneruskan perjuangan ini bagi memastikan bahasa Melayu terus megah sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi. Saya, Amarida bin Muhammad Safuddin, merupakan pembentang yang kedua akan meneruskan perbentangan dengan membicarakan tentang tokoh-tokoh bahasa pasca merdeka iaitu generasi pejuang yang mengambil alih tugas memperkukuh kedudukan bahasa Melayu selepas negara kita mencapai kemerdekaan pada tahun 1957. Jika tokoh pramerdeka seperti Zabar dan Raja Ali Haji Berjuang untuk membina asas dan menyedarkan bangsa tentang pentingnya bahasa, tokoh pasca merdeka pula berdepan dengan cabaran yang berbeza. Cabaran mereka ialah untuk mengisi kebenekaan itu. Mereka berjuang untuk mengekalkan, mengembangkan dan menyesuaikan bahasa Melayu dengan kemajuan zaman. Tugas mereka adalah untuk memastikan bahasa Melayu yang telah dipilih sebagai bahasa kebangsaan dalam Perlembagaan Persekutuan benar-benar mampu berfungsi sebagai bahasa pertabiran negara, bahasa pengantar ilmu di universiti dan juga bahasa setanding dengan bahasa-bahasa utama di dunia. Kita akan melihat tiga tokoh utama dalam fasa ini. Tokoh yang pertama iaitu tokoh intelektual Desri Kandi bahasa pertama ialah Profesor Emeritus Dr Nik Safiah Karim. Beliau merupakan tokoh linguistik wanita terkemuka di Malaysia. Beliau lahir pada tahun 1939 di Kelantan dan merupakan antara penyusun utama karya agung linguistik Melayu iaitu tata bahasa Dewan. Buku ini bukan sekadar rujukan utama tata bahasa Melayu yang moden dan juga digunakan pakai hingga kini. Tetapi ia adalah usaha kodifikasi atau pembakuan sistem bahasa yang paling komprehensif dan menjadi tiang seri kepada sistem pendidikan penulisan rasmi di Malaysia. Apakah teras pemikiran beliau? Pemikiran beliau menekankan bahawa bahasa Melayu perlu terus hidup dan berkembang seiring dengan kemajuan sains, teknologi dan pendidikan. Menurut beliau, bahasa Melayu tidak boleh beku atau setepi. Ia mestilah bersifat dinamik dan mampu menyerap istilah baru untuk mendepani keperluan semasa. Beliau juga konsisten memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu baku atau standard dalam pendidikan, media masa dan penulisan rasmi. Bagi beliau, kepatuhan kepada standard yang betul adalah penting agar mutu bahasa kekal terpelihara dan kecekapan komunikasi kita akan meningkat. Jika kita kaitkan dengan big idea, sumbangan beliau amat kritikal. Dalam era digital hari ini, tanpa satu sistem bahasa yang standard, dan baku yang telah diperjuangkan oleh beliau. Kita tidak mungkin dapat membangunkan teknologi seperti pemeriksaan ejaan spell checker dan ejen carian seperti Google atau sistem penterjemahan automatik dan kecerdasan buatan AI untuk bahasa Melayu dengan berkesan. Hasil karya beliau bukanlah sahaja memperkukuh sistem bahasa Melayu tetapi turut membentuk cara masyarakat berfikir dan berkomunikasi dengan lebih bernas dan beretika, baik secara lisan maupun dalam penulisan alam cyber. Tokoh yang kedua ialah seorang lagi gegasi dalam dunia linguistik Melayu, iaitu Prof. Asma Haji Omar. Beliau adalah seorang ahli linguistik yang disegani kerana kedalaman ilmunya dan sering dianggap sebagai ensklopedia bergerak kerana beliau banyak mengkaji bahasa Melayu dari sudut ilmiah dan juga sosial. Beliau telah menulis lebih dari 100 karya ilmiah yang fundamental sifatnya termasuk Nahu Melayu Mutakhir, Bahasa dan Alam Pemikiran Melayu serta Susugalu Bahasa Melayu. Teras pemikiran Prof. Asmah Haji Omar menekankan konsep sosiolinguistik iaitu hubungan intim antara bahasa dan juga masyarakat. Menurutnya, bahasa mencerminkan cara hidup, nilai dan pemikiran sesuatu bangsa. Beliau mengkaji bagaimana kita bagaimana kita menggunakan laras bahasa yang berbeza dalam situasi yang berbeza. Sebagai contohnya, bahasa rasmi mahkamah sangatlah berbeza dengan bahasa di kedai kopi. Atau bahasa iklan di televisyen pemahaman terhadap laras bahasa ini adalah sumbangan besar beliau. Beliau turut memperjuangkan agar bahasa Melayu menjadi bahasa antarabangsa melalui pengajaran di luar negara dan kerjasama dengan institusi pendidikan di Asia Tenggara. Pemikiran sosiolinguistik beliau ini amat relevan dalam era digital kerana kita lihat hari ini bagaimana wujudnya bahasa chat atau bahasa Twitter yang ringkas, santai dan kadangkala bercampur kod. Pada masa yang sama, kita masih memerlukan bahasa Melayu rasmi untuk email profesional, penulisan tugasan universiti ataupun persidangan video. Kajian Prof. Asmah membantu kita memahami dan mengurus kepelbagaian laras bahasa ini sekat, secara sedar supaya kita tahu bila masa untuk menggunakannya tanpa merosakkan nilai teras bahasa rasmi itu tersendiri. Pemikiran beliau jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu tidak boleh terperangkap dalam batas tempatan. Sebaliknya, mesti diangkat sebagai bahasa ilmu sejagat. Tokoh ketiga ialah Datuk Hasan Ahmad bekas ketua pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Jika dua tokoh tadi adalah ahli akademik dan pemikir, Dato Hasan Ahmad pula adalah seorang pelaksana dan penggerak dasar. Beliau memainkan peranan penting dalam memperkukuh pelaksanaan dasar bahasa kebangsaan dan memastikan bahasa Melayu digunakan sebagai bahasa rasmi sektor kerajaan dan pendidikan. Beliau tidak hanya duduk di pejabat, tetapi beliau turun pandang dan semangat dan sangat tegas memastikan penggunaan bahasa Melayu dikuatkuasakan dalam urusan surat menyurat rasmi, papan tanda dan media. Hassan Ahmad percaya bahawa bahasa Melayu mesti menjadi bahasa ilmu, bukan sekadar bahasa komunikasi harian beliau menegaskan bahawa kemajuan bangsa akan bermakna jika bahasa kebangsaan turut maju bersama. Di sinilah letaknya sumbangan terbesar beliau yang berkait rapat dengan big idea kita. Hasil perjuangan beliau, DBP di bawah pimpinannya telah memacu usaha peristilahan dan besar-besaran. Pelbagai istilah baharu diperkenalkan dalam bidang sains, teknologi dan petabiran agar bahasa Melayu dapat menampung kemajuan dunia moden. Perkataan seperti komputer, internet, muat turun, perisian, tetikus dan kecerdasan buatan AI adalah hasil daripada usaha peristilahan yang gigih ini. Tanpa istilah-istilah ini, kita tidak mungkin dapat membincangkan atau mengajar subjek sains, matematik dan teknologi maklumat dalam bahasa Melayu hari ini. Datuk Hasan Ahmad telah memastikan kita sedia menjadi sedia teknologi. Maka, tokoh-tokoh pasca merdeka ini telah menyempurnakan perjuangan Zabar dan Raja Ali Haji dalam kontes baharu. Secara tuntasnya, ketiga-tiga tokoh pasca mereka ini telah menyediakan infrastruktur bahasa untuk kita gunakan dalam era digital ini. Sebagai contoh, Prof. Nik Safiah memberi kita standard tata bahasa yang kukuh. Selain itu, Prof. Asma Haji Omar memberi kita pemahaman sosiolinguistik untuk mengurus pelbagai laras bahasa. Dan akhir sekali, Datuk Hasan Ahmad membekalkan kita dengan peristilahan teknologi agar tidak ketinggalan zaman. Perjuangan mereka menjadikan bahasa Melayu kekal unggul walaupun dunia semakin berubah. Seh, bahagian saya akan mengaitkan peranan dan pemikiran tokoh-tokoh bahasa Melayu dengan big idea kita hari ini iaitu keunggulan berbahasa mencerminkan komunikasi era digital. Kita sedang berada dalam abad ke-21 abad yang digerakkan oleh revolusi teknologi, kecerdasan buatan dan komunikasi tanpa sepatan. Hanya dengan satu sentuhan sahaja, mesej boleh tersebar ke seluruh dunia. Namun, kemudahan ini juga membawa cabaran besar kepada penggunaan bahasa, terutamanya bahasa Melayu yang menjadi lambang identiti bangsa kita. Dalam dunia digital hari ini, penggunaan bahasa semakin longgar. Singkatan tidak rasmi, ejaan yang diubah sesuka hati dan gaya komunikasi yang kurang sopan menjadi semakin biasa. Inilah sebabnya kita perlu kembali menghayati pemikiran tokoh-tokoh bahasa Melayu yang telah lama memperjuangkan kemurnian dan keunggulan bahasa ini. Tokoh yang pertama ialah Pendeta Zabar. Pendeta Zabar menekankan bahawa bahasa bukan sekadar alat komunikasi tetapi cerminan akal budi dan peradaban sesuatu bangsa. Beliau menulis tentang pentingnya sistem tata bahasa yang betul supaya bahasa menjadi wadah ilmu dan kemajuan. Di era digital hari ini, pemikiran ini sangat relevan. Kita harus berdisiplin dalam berbahasa, menjaga ejaan, struktur bah ayat dan kesopanan walaupun ketika menulis di media sosial atau aplikasi mesej segera. Kata pendidik Zabar, Bahasa yang indah melahirkan bangsa yang beradab. Maka, ketika kita menulis di ruang maya, kita sebenarnya sedang menggambarkan imej bangsa kita sendiri. Tokoh yang kedua ialah Profesor Emeritus Dr. Nik Safiah Karim. Beliau banyak memperjuangkan pembakuan bahasa dan penciptaan istilah baharu agar bahasa Melayu terus berkembang seiring kemajuan sains dan teknologi usaha beliau membuktikan bahawa bahasa Melayu tidak statik, malah fleksibel dan dinamik. Hari ini, ketika kita berhadapan dengan istilah moden seperti Artificial Intelligence, Big Data atau Cyber Security, kita perlu berani menggunakan padanan bahasa Melayu seperti kecerdasan buatan, data raya dan keselamatan cyber. Inilah kesinambungan perjuangan Nik Nasafiah Karim Iaitu memastikan bahasa Melayu berdiri sama tinggi dengan bahasa global yang lain, bukan hanya sebagai bahasa budaya tetapi juga bahasa ilmu dan profesionalisme. Tokoh yang ketiga ialah Profesor Emeritus Datuk Dr Asmah Haji Omar. Beliau melihat bahasa sebagai jiwa masyarakat. Menurut beliau, cara kita menggunakan bahasa mencerminkan nilai dan pemikiran masyarakat kita sendiri dalam konteks era digital. Pemikiran ini amat penting kerana dunia maya bukan sahaja tempat berkongsi maklumat tetapi juga tempat membina imej diri dan bangsa. Jika kita menggunakan bahasa yang kasar, memaki atau menyebar fitnah, maka nilai bangsa turut tercala. Sebaliknya, jika kita menulis dengan adab dan budi, bahasa Melayu akan terus dihormati dan dihargai oleh masyarakat dunia. Saya penutup, perjuangan tokoh-tokoh bahasa Melayu sama ada perang merdeka maupun pasca merdeka. Ia bukan sekadar perjuangan menegakkan bahasa semata-mata tetapi ia ialah perjuangan menegakkan maruah bangsa. Mereka membina asas kepada bahasa yang indah sistematik dan berwibawa agar kita hari ini dapat menggunakan bahasa Melayu dalam setiap bidang dari bidang pendidikan hingga ke bidang teknologi. Kini, tanggungjawab itu berada di tangan kita. Kitalah generasi digital yang mesti memastikan bahasa Melayu terus hidup, berkembang dan disanjung. Gunakanlah bahasa ini dengan penuh rasa cinta dan tanggungjawab. Di dalam kelas, di ruang maya maupun dalam setiap bentuk komunikasi. Seperti kata pepatah Melayu, bahasa jiwa bangsa. Hilang bahasa, hilanglah bangsa. Maka, Marilah kita bersama-sama memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, bahasa budaya dan bahasa digital masa depan. Bahasa bukan sekadar alat komunikasi. Bahasa ialah lambang keunggulan pemikiran bangsa. Itulah saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.